kalau dah Allah bantu kita. Itu caranya kita memerangi syaitan. Musuh kita yang kelima ialah hawa nafsu yang ada di dalam diri kita. Nafsu ni dia bekerja sama dengan syaitan. Syaitan bekerja sama dengan nafsu. Bila nafsu kita membesar, artinya jalan syaitan luas. Dan mudahlah syaitan mempengaruhi kita. Bukan saja dia mempengaruhi dari luar, dia akan, syaitan itu boleh mengikut saluran darah kita, mengikut dalam kitab. Jadi bagaimana kita nak melawan hawa nafsu? Yang mana keadaan hawa nafsu itu Allah memberitahu kepada kita, innan nafsa la'ammaratun bisu. Sesungguhnya hawa nafsu itu sangat mengajak orang membuat jahat. Dia bekerja sama dengan syaitan. Bagaimana kita nak memerangi hawa nafsu? Bahkan memerangi hawa nafsu lebih besar daripada memerangi syaitan. Lebih besar daripada memerangi orang munafik dan orang kafir. Sebab itu Rasulullah dan para sahabat waktu kembali balik daripada peperangan Badar. Sedangkan peperangan Badar itu begitu gawat, hebat. Kalau takdirnya di peperangan Badar itu mengikut sejarah, kalau takdirnya umat Islam kalah, tidak bersambung Islam ke hari ini dan kita tidak akan Islam. Tetapi mujurlah Allah memberi kemenangan kepada umat Islam di peperangan Badar, menjadikan Islam bersambung hingga ke hari ini. Kalau takdirnya para sahabat kalah di peperangan Badar, maka Islam tidak akan wujud hingga ke hari ini. Jadi peperangan Badar itu mengikut sejarah untuk menentukan apakah Islam itu bersambung atau tidak. Balik di peperangan Badar itulah Rasulullah berkata, bercakap-cakap dengan para sahabat, raja'na minal jihadil asghar ilal jihadil akbar. Kita ni baru balik daripada peperangan yang maha kecil dan kita akan berhadapan dengan peperangan yang maha besar. Terkejut para sahabat. Sebab sahabat-sahabat merasai peperangan Badar itu hebat dan gawat. Sebab penentuan apakah Islam akan bersambung atau tidak, begitu dirasai oleh para sahabat. Tiba-tiba Rasulullah mengatakan, raja'na minal jihadil asrar ilal jihadil akbar. Kita baru balik daripada peperangan yang maha kecil dan kita akan berhadapan pula dengan peperangan yang maha besar. Jadi sahabat bertanya, yang masuk lebih kurang, hai Rasulullah, adakah peperangan yang lebih besar lagi daripada ini, daripada peperangan Badar? Ada kata Rasulullah, ya jihadun nafsi, yaitu memerangi hawa nafsu. Jadi memerangi hawa nafsu ini lebih hebat daripada memerangi syaitan, lebih hebat daripada memerangi orang kafir dan orang munafik. Gitu. Jadi sebab itulah hawa nafsu mesti diperangi. Sebab sifat hawa nafsu itu sentiasa jahat, seperti mana ayat yang saya baca tadi, innan nafsa la'ammaratun bisu. Sesungguhnya hawa nafsu itu sangat mengajak orang membuat jahat. Bagaimana kita nak memerangi hawa nafsu? Kita nak kekang dia dengan sifat takwa. Kita kekang dia dengan sifat takwa. Tetapi sebelum kita kekang dengan sifat takwa, kita nak tahu ke mana nafsu kita ajak kita. Bisikkan nafsu kita ke mana dia nak bawa. Sebab dia ibarat kuda liar yang perlu ditarbiyah, yang perlu dididik, supaya jangan dia kudakan kita, tapi kita nak jadikan dia kuda kita. Kalau kita jadikan kuda kita, kita boleh halakan ke mana-mana yang kita suka. Tetapi kalau kita jadi kuda, dia penunggangnya, dia akan halakan kita ke mana-mana, mengikut kehendak nafsu itu sendiri. Jadi kita mesti kekang hawa nafsu itu dengan sifat takwa. Sebelum kita nak kekang dengan sifat takwa, kita mesti tahu perjalanan nafsu itu sendiri. Di mana kehendak-kehendak nafsu. Sebab nafsu itu berkemauan. Sekali lagi kena belajar ilmu tasawuf, dan dengan ilmu tasawuf akan tersuluh kehendak hawa nafsu kita dan ke mana hawa nafsu kita nak bawa kita. Jadi bila kita belajar ilmu tasawuf nanti, kita suluh nafsu kita. Sekali-sekala dibisikkannya, mari kita pergi masjid lah, sembahyang jemaah dapat 27 atau dapat 25. Ini bisikkan nafsu ni ke mana dah ni? Ke masjid kata ni? Ke sembahyang jemaah. Cuba nilai ke masjid, ke sembahyang jemaah ni, Allah suruh atau tidak? Allah Rasul suruh atau tidak? Oh, Allah Rasul suruh. Okey. Ikutlah. Jangan tahan-tahan. Bila kehendaknya sesuai dengan syariat, cepat-cepat ikut. Jangan tahan. Suluh pula sekali. Mari kita dengar kursus lah. Kan selalu setahun sekali. Kursus ni, kursus Islam ni apa?
Allah dan Rasul suruh tak? Oh, suruh. Wah, jangan tahan. Tak ada duit, cari duit. Nyata kehendak dia sesuai dengan kehendak Al-Quran dan Sunnah, atau dengan kehendak Allah dan Rasul. Tetapi sekali-sekala dia nak tipu kita juga. Kamu dah masuk dakwah, dah lama tinggal maksiat, dah 3 tahun. Dulu kamu kerja ni panggung wayang ni, dah 3 tahun rehat, tak pergi panggung wayang. Pergilah sesekali. Dah 3 tahun rehat, takkan pergi sekali salah. Pandai dia. Pandai dia, 3 tahun dibiarkan kita. Dulu kaki wayang, tak didorong ke panggung wayang, tapi selepas 3 tahun pandai dia. Dia bisikkan kita. Dah 3 tahun awak rehat, sekali lah pergi. Apa salah? Lepas tu, tobatlah balik. Allah Ghafurur Rahim, kata dia. Pandai. Dia bekerjasama dengan syaitan. Ini ke panggung wayang ni apa? Wayang tu macam mencorak ni. Pergaulan macam ni. Oh, ni tak boleh, tak boleh. Itu kekang dengan sifat takwa ni. Kita mesti kekang dengan rasa takut dengan Allah. Oh, tak boleh, tak boleh. Minta maaf macam tu. Entah ni aku tak boleh, tak boleh. Minta maaf, minta maaf. Ni tak boleh berdamai, tak boleh. Kena begitu. Bila kehendaknya sesuai dengan syariat, teruskan. Yang kekang. Tapi bila kehendaknya tak sesuai dengan syariat, walau sakit menderita jauh kita, kena kekang. Tak boleh. Bila kita dah kekang, dah didik nafsu, akhirnya jinak nanti. Macam kuda jinak. Kita tunggang dia dan kita akan bawa dia ke mana-mana yang kita nak. Hala ke surau, ke masjid, ke kursus Islam dan sebagainya. Tetapi kalau kita tak didik dia, dia akan jadi penunggang, kita jadi kudanya. Dihalangin ke panggung wayang, ke disko, ke kelab-kelab malam, ke tempat pelacuran, ke tempat peleseran, ke tempat-tempat judi dan sebagainya. Berat kita. Jadi hawa nafsu kita, kendak-kendaknya naklah kita suluh dengan ilmu tasawuf supaya kita tahu ke mana dia nak ajak kita. Kalau dia nak ajak kita sesuai dengan syariat, kita kabulkan permintaannya. Kalau kendak yang tak sesuai dengan syariat, kita kekang. Itu yang kata maksudnya kita kekang dia dengan sifat takwa. Jadi bila kita berjuang dan berjihad, sama ada melalui perseorangan ataupun secara berjamaah, inilah 5 golongan yang sentiasa di hadapan kita. Orang mukmin yang hasad dengki, orang munafik, orang kafir, syaitan yang kita tak nampak, dia nampak kita, nafsu yang ada dalam diri kita. Kalau kita boleh hadapi dengan ilmu yang tepat dan kefahaman yang baik, dengan secara mujahadah yang baik, di samping minta kepada Allah SWT, kita lakukan sentiasa selalu, insya-Allah kita akan berjaya menjadi manusia yang dapat menundukkan nafsunya, tunduk dan patuh kepada Allah SWT. Hingga nanti bila mati, nafsu yang tunduk dan patuh kepada Allah, diarak macam pengantin. Diarak macam pengantin oleh para malaikat. Dikompangkan, tapi kompang cara malaikat, bukan kompang cara kita, yang salah faham. Diiring oleh malaikat dengan doanya, dengan dengan zikir dan semua, dengan tasbih, tahlil. Itulah yang dimaksudkan oleh Allah dalam Quran. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Dialu-alukan oleh Allah, dihalukan oleh para malaikat, diiring oleh para malaikat, disambut. Yang menyambut ni para malaikat Allah. Allah mengalu-alukan. Kita kalau di dunia ni, kalau orang sambut kita dalam kompang, bangga kita, berbunga hati kita. Ya, begitu sekali. Ini disambut. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli fi jannati. Wahai nafsu yang tenang, wahai nafsu yang tunduk, wahai nafsu yang patuh, wahai nafsu yang aman damai, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Cepat-cepat kembali. Cepat-cepat kembali, diiring oleh para malaikat. Cepat-cepat kembali kepada Tuhanmu. Engkau redha dengan Tuhan, Allah pun redha dengan kamu. Engkau mencintai Allah, Allah juga mencintai kamu. Dan sila bergaul dengan hamba-hambaku yang saleh, kata Allah. Dengan para rasul, para nabi, para awliya wa salihin. Wa adkhuli jannati. Sila masuk ke dalam syurgaku. Jadi orang yang nak mati, yang berjaya mendidik nafsunya sampai peringkat mutmainnah, nafsu yang tunduk dan patuh kepada Allah,
dialu-alukan kedatangnya.